Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pada hari ini Cikgu akan ajar novel Di Sebalik Dinara. Dan hari ini kita akan kupas 4 aspek, yaitu persoalan, latar masyarakat, nilai, dan pengajaran. Pada hari ini Cikgu berikan satu nota. Nota ini Cikgu sebut sebagai nota 4/1. Nota dalam 4/1 ini bermaksud dengan menggunakan satu contoh peristiwa, kita akan dapat mengenal pasti persoalan, latar masyarakat, nilai, dan juga pengajaran. Baiklah, kita pergi satu persatu. Kita pergi kepada contoh peristiwa yang pertama. Keluarga Azra yang baik hati sanggup menerima Farisha sebagai anak angkat mereka. Daripada contoh peristiwa ini, kita akan dapat mengenal pasti persoalan, latar masyarakat, nilai, dan pengajaran. Untuk memudahkan pelajar, kita kenal pasti nilainya terlebih dahulu. Baik, nilai ini senang untuk dikenal pasti dan biasanya disebut di dalam contoh peristiwa. Baik, dalam contoh peristiwa ini kita dapat kenal pasti bahwa nilai yang terkandung di dalam contoh peristiwa ini ialah baik hati. Yang ini, baik hati. Jadi kita tulis nilai baik hati. Kita masukkan di sini. Berdasarkan nilai ini, kita akan dapat mengenal pasti pula persoalan. Bagaimanakah nilai ini boleh dijadikan sebagai pengajaran persoalan? Cukup mudah, kita cuma perlu tambah frasa persoalan di depannya. Persoalan sikap baik hati. Oke. Daripada nilai baik hati ini juga kita boleh jadikan sebagai latar masyarakat dengan menambah frasa masyarakat yang. Oke, kita tambahlah masyarakat yang mengamalkan sikap baik hati dalam kehidupan. Oke, daripada nilai ini juga kita boleh jadikan sebagai pengajaran dengan menambah frasa kita hendaklah, kita haruslah pun boleh digunakan. Jadi bunyinya kita hendaklah berbuat baik sesama insan. Jadi keempat aspek ini diwakili oleh satu contoh peristiwa, yaitu keluarga Azra yang baik hati sanggup menerima Farisha sebagai anak angkat mereka. Kita pergi kepada contoh peristiwa yang kedua. Marilyn atau Medina berusaha untuk menyelamatkan Farisha daripada dipergunakan oleh Carl yang taksub terhadap bidang sains. Daripada contoh peristiwa ini, apakah nilai yang kita dapat? Medina ini ialah ibu kepada Farisha. Dia berusaha untuk menyelamatkan Farisha daripada dipergunakan oleh Carl. Sifat keibuan apakah yang ditunjukkan oleh Medina ini? Sudah tentu nilai yang kita dapat ialah nilai kasih sayang. Nilai kasih sayang. Kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya. Jadi daripada nilai kasih sayang ini kita akan dapat mengenal pasti persoalan. Bagaimanakah nilai ini dijadikan sebagai persoalan? Seperti yang Cikgu sudah sebutkan pada awal-awal tadi, kita cuma perlu tambah frasa persoalan. Persoalan kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya. Daripada nilai kasih sayang ini juga kita boleh jadikan sebagai latar masyarakat dengan menambah frasa masyarakat yang menyayangi ahli keluarga. Daripada nilai ini juga kita boleh jadikan sebagai pengajaran, yaitu kita hendaklah menyayangi ahli keluarga. Baik, keempat aspek ini diwakili oleh satu contoh peristiwa, yaitu Marilyn atau Medina berusaha untuk menyelamatkan Farisha daripada dipergunakan oleh Carl yang taksub terhadap bidang sains. Contoh peristiwa yang ketiga ialah Carl bijak dalam bidang sains sehingga berjaya mencipta cyborg seperti Akram, Alia, dan Khairul Anwar yang kini bekerja untuknya di Soft Lab. Baik, seperti yang kita tahu, Carl ini merupakan seorang yang bijak. Dia percaya mencipta cyborg dan juga Dinara. Baiklah, daripada contoh peristiwa ini, apakah nilai yang kita dapat? Nilai yang kita dapat ini, bijak.
Jadi kita tukarkan itu kepada nilai. Jadi bunyinya akan bertukar kepada nilai kebijaksanaan. Nilai kebijaksanaan. Daripada nilai ini kita akan tukar kepada persoalan dengan menambah frasa persoalan. Persoalan kebijaksanaan dalam sesuatu bidang. Kemudian daripada nilai ini kita jadikan latar masyarakat. Masyarakat yang bijaksana dalam suatu bidang. Dan daripada nilai ini juga kita boleh jadikan pengajaran. Dengan tambah frasa kita hendaklah bijaksana dalam bidang yang kita ceburi. Jadi keempat-empat aspek ini diwakili oleh satu contoh peristiwa, yaitu Kal bijak dalam bidang sains sehingga berjaya mencipta cyborg seperti Akram, Alia, dan Khairul Anwar yang kini bekerja untuknya di Softlab. Seterusnya, peristiwa yang seterusnya ialah Kal tidak mengakui dan mempercayai kewujudan Tuhan. Dia menukarkan istrinya Rusmina menjadi cyborg bernama Alia karena Rusmina tidak mahu meninggalkan agama yang dianutinya. Baik, daripada contoh peristiwa ini kita coba cari nilai, tapi nilainya ketaatan kepada Tuhan. Tetapi di sini menunjukkan Kal tidak taat kepada Tuhan. Jadi cikgu abaikan untuk nilai, cikgu terus pergi kepada persoalan. Baik, apakah persoalan yang kita dapat kesan daripada contoh peristiwa ini? Sudah tentu persoalan sikap yang tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Kal tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Jadi persoalannya ialah sikap tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Daripada persoalan ini juga kita boleh jadikan sebagai latar masyarakat. Tambah di depannya, tukar persoalan ini kepada latar masyarakat yang. Baik, frasa masyarakat yang. Masyarakat yang tidak mempercayai kewujudan Tuhan. Seterusnya, jadikan pengajaran. Kita coba tambah di depannya, kita seharusnya mempercayai kewujudan Tuhan. Baik, ketiga aspek ini yaitu persoalan, latar masyarakat, dan pengajaran ini kita wakilkan dengan satu contoh, yaitu Kal tidak mengakui dan mempercayai kewujudan Tuhan. Dia menukarkan istrinya Rusmina menjadi cyborg bernama Alia karena Rusmina tidak mahu meninggalkan agama yang dianutinya. Baiklah, yang terakhir, Kal menerima anugerah inovasi peringkat kebangsaan sebagai penghargaan atas kepintarannya dalam bidang sains. Baik, daripada contoh peristiwa ini, apakah nilai yang kita dapat kesan? Sekali itu menerima anugerah, bermakna dia diberikan anugerah oleh badan yang berotoriti. Jadi nilai yang kita dapat ialah nilai menghargai. Oke, kalau kita belajar pendidikan moral, nilai ini ada. Diajar nilai menghargai. Oke, daripada nilai ini, kita boleh jadikan sebagai persoalan, tambah frasa persoalan. Persoalan penghargaan terhadap daya inovasi seseorang individu. Oke, daripada nilai ini juga kita jadikan sebagai latar masyarakat. Kita tambah masyarakat yang menghargai daya inovasi seseorang. Dan kita boleh jadikan pengajaran, yaitu kita hendaklah menghargai inovasi yang dicipta oleh seseorang. Daripada keempat aspek ini diwakili oleh satu contoh peristiwa, yaitu Kal menerima anugerah inovasi peringkat kebangsaan sebagai penghargaan atas kepintarannya dalam bidang sains. Oke, setelah menguasai keempat aspek ini, kita coba buat latihan supaya kita lebih paham. Cikgu sudah sediakan 4 latihan di sini. Yaitu yang pertama, huraikan 2 persoalan dalam novel Di Sebalik Dinara. Yang kedua, huraikan 2 latar masyarakat yang terdapat dalam novel Di Sebalik Dinara. Yang ketiga, huraikan 2 nilai yang terdapat dalam novel Di Sebalik Dinara. Dan yang keempat, huraikan 2 pengajaran yang terdapat dalam novel Di Sebalik Dinara. Melalui novel ini, berdasarkan nota yang cikgu sudah berikan, kita boleh jawab keempat soalan ini dengan baik. Cikgu sudah sediakan formula menjawab. Tinggal gunakan ini atau aplikasikan formula ini untuk memudahkan pelajar menjawab tugasan novel. Contoh, kita jawab soalan yang pertama.
Novel yang saya pelajari ialah tajuknya Di Sebalik Dinara, karya penulisnya ialah Dayang Nur. Jadi terdapat apa? Sini tugasan. Mana satu tugasan? Nah, nih. 2 persoalan. Terdapat 2 persoalan dalam novel ini. Salah satu persoalannya ialah kita ambillah di sini. Persoalan sikap baik hati. Persoalan sikap baik hati. Contohnya, kita ambil contohnya. Keluarga Azra yang baik hati sanggup menerima Farisa sebagai anak angkat mereka. Selain itu, baik persoalan yang kedua. Kita ambil persoalan kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya. Jadi contohnya Marilyn berusaha untuk menyelamatkan Farisa daripada dipergunakan oleh Carl yang taksub terhadap bidang sains. Jadi kita sudah selesai menjawab dan pelajar pun boleh mendapat markah yang baik. Baik. Formula menjawab ini boleh digunakan seterusnya untuk soalan kedua, ketiga, dan juga keempat. Cikgu doakan semua pelajar berjaya menghadapi SPM tahun ini. Kita bertemu lagi dalam pelajaran yang seterusnya.